dipanggil, kalau akan saya guna istilah, kalau orang sekarang ni orang muda macam boleh sebutkan sebagai korban kasih. Pengorbanan. Pengorbanan kasih. Tapi kasih ini bukan kasih, tapi kasih karena anaknya tu yang dikasihi, yang ditunggu-tunggu, dapat anak, kemudian disuruh berkorban. Dan sebenarnya peringkat awal lagi korban ini asalnya daripada anak Nabi Adam, daripada Qabil dan Habil. Itu asalnya. Sebagaimana Allah firmankan dalam ayat Quran, "Watlu alaihim naba'na Adam bil haqq iz qarabal qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar." Kami ceritakan kisah dua orang anak Adam ini, kan, di mana mereka berkorban dan salah seorang diterima dan seorang tidak diterima. Qabil dan Habil. Itu asalnya. Jadi bila Habil dan Qabil ini yang diterima ialah Habil, karena Habil ini ya kualiti korbannya tu bagus. Dipilih-pilih yang bagus-bagus. Dia seorang penternak. Tapi yang Qabil ni ia cuai, ia seorang petani, lebih kurang yang nulan apa. Jadi Biasa-biasa saja. Satu dalam ayat menerangkan innama taqabbalallahu minal muttaqin. Yang Allah terima bukan harta tu, barang tu, tapi ketakwaan. Takwa daripada lahir ingin berkorban tu itu. Jadi kalau orang yang berkorban ni kebanyakan kelebihannya lah seperti mana Nabi mengatakan, bulu-bulu binatang yang berkorban tu akan menjadi satu hasanat, kebaikan yang di akhirat kelak tu. Kalau banyak lagi bulunya, walaupun dia berbulu lah, tapi sebagai tamsilan, begitulah kelebihan berkorban ni. Itu di antara yang kita ni perlu ambil kira berkorban ni. Iya. Jadi kalau kita ni orang yang berkorban ni, kadang-kadang of course lah, kadang-kadang ada beberapa pantang larangnya. Istilah pantang larang, tapi sebenarnya ada yang perkara-perkara yang kalau boleh orang berkorban, kalau boleh kata ni mengelakkan, especially apabila sudah masuk 1 Zulhijjah. 1 Zulhijjah sudah. Jadi janganlah kata ni Nabi menerangkan dalam hadisnya yang sahih bahawa orang yang berkorban, orang yang ikut berkorban itu, kalau boleh dielakkan daripada memotong rambut dan bulu-bulu tertentu dan juga memotong kuku. Pasal apa? Pasal tu Nabi. Tapi kalau kita ambil tamsilan, kalau orang naik haji kan, korban naik haji kan, kalau orang sudah berihram, anda suruh bergunting dia apa, kecuali setelah selesainya berihram itu, baru halulnya barulah boleh memotong rambutnya. Itu tamsilannya lah. Jadi sehingga daripada 1 Zulhijjah sehingga kepada hari berkorban, jangan kalau boleh. Ini belum 1 Zulhijjah ni kan, kalau boleh kita ni berianulah. Kalau boleh insya-Allah kita ni cuba siapa yang akan berkorban tu elakkan. Kalau akan memotong dah sebelum 1 Zulhijjah, sebelum masuk maghrib 1 Zulhijjah tu. Potong dan membersihkan badan apa sebagainya, mana yang patut dibersihkan, dan tunggulah lepas tu barulah setelah 1 Zulhijjah. Kecuali kali ada keperluan yang ada diperlukan, contohnya mengenai kali ada keperluan perubatannya barangkali yang perlu dipotong. Yang potong contohnya kan, contohnya lah kepalanya luka terpaksa dicukur rambutnya untuk dia sebagainya, itu lain cerita kan. Tapi kalau secara umumnya elakkan daripada memotong kuku dan juga menggunting rambut dan serta mencukur bulu-bulu yang tertentu dalam dirinya itu. Itu di antara pantang larang utama lah. Tapi macam mana benar pantang larang ini bukanlah menjadikan yang jadi haram. Tapi kalau boleh sebelum ini jadi makruh. Makruh yang diberati. Jangan kita ni melakukannya. Itu di antara pantang larang orang berkorban nantilah. Iya. Jadi lagi mungkin kita ni kalau akan mengetahui lagi mengenai korban ini, kalau boleh selain daripada itulah, itu pantang larang orang. Iya. Kemudian kalau dalam berkorban kita ni memastikan binatang itu binatang yang sesuai untuk dikorbankan. Memilih binatang tu. Pertama, binatang yang dipilih itu ialah, of course lah, berkorban ini mesti binatang ternakan. Yang biasanya binatang ternakan kebiasaan yang 4 kaki. Seperti unta, seperti lembu, karabau, kambing, ataupun kibas sebagainya itu ini. Kalau yang 2 kaki macam ayam itu, itu boleh masuk kategori untuk dikorban. Tapi untuk disembelih boleh lah. Bukan untuk datang ke korban. Dan pastikan kalau boleh binatang yang dikorbankan ini, binatang itu ialah yang indah ada cacatnya. Cacat indah cacat. Maknanya ya indah timpang, ya indah buta daripada damitnya.
Yang penting sempurnakan, Ustaz. Sempurna. Pasal apa kita ni mau yang terbaik, kita ni persembahkan kepada Allah ni. Sebenarnya yang Allah lihat hati kita ni yang takwa tu, bukannya binatangnya tu. Kan itu yang penting ya. Jangan mana kualiti di korban yang kalau boleh yang terbaik, the best kalau boleh. Itu yang terbaik tu di antaralah yang kita ni berkorban. Jadi itu di antaranya. Jangan yang cacat-cacat. Yang of course lah yang kedua mungkin tidak ada dalam kitab kita, tapi kalau kita pastikan dia duit yang kita ni gunakan tu bila duit sendiri yang halal. Itu di antaranya lah kan. Kadang-kadang ada jangan terbawa hutang apa. Karena berkorban ni bagi orang yang mampu. Siapa yang mampu insya-Allah berkorban. Kalau anda mampu anda apa insya-Allah lain kali apa. Atau paling kurang pun kalau dalam satu keluarga tu satu keluarga tu kalau boleh, kalau ada kemampuannya paling kurang seorang salah mungkin yang menanggungnya tu. Bapaknya tu paling kurang mewakili keluarganya, anak-anaknya. Tidak perlu semua, tapi kalau mampu alhamdulillah semua. Tapi paling kurang bapa tu yang menanggung, saya menanggung semua anak-anaknya kan, ia yang berkorban. Paling kurang ia yang berkorban sebagai wakil pada keluarga itu, sebagai tanda ia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai rasa syukurnya rezeki yang Allah bagikan, kelebihan rezeki itu. Dan rezeki itu insya-Allah akan dapat dibagi-bagi lagi kepada orang-orang fakir, miskin dan sebagainya. Iya. Itulah antara sebagian daripada pantang larang dalam ibadah korban ini. Kalau adakah kalaulah pantang larang tersebut dilanggar, Ustaz? Oleh kerana faktor kadang-kadang ada pihak lain yang tidak memahami, kemudian dia terpaksa ikut. And then ialah faktor budaya, adat. Dan macam mana ni, Ustaz? Ya, tapi diterangkan tadi yang mengenai orang yang memotong itu cuma makruh. Jadi makruh mengurangkan nilai kualiti ibadatnya tu. Kan. Bukan indah sah. Tapi kuranglah kualiti ibadatnya tu sebagainya tu ini. Dan juga binatang-binatang lain pun kalau sudah yang orang benda-benda yang cacat tu dia dapat yang lain lagi apa, itu yang kemampuannya yang terpaksa membeli yang kurus apa supaya yang kalian dah cukup duitnya. Tapi yang penting keikhlasannya. Tapi kalau yang mampu ambil yang terbaik. Yang terbaik. Tapi kalaulah katakan binatang itu kenapa binatang yang cacat ini disuruh? Pasal ia akan menjejaskan kualiti dagingnya tu. Pasal contohnya kalau yang buta mata makan sebelah kemudian, tapi dia berapa makan dibandingkan dengan yang biasa-biasa tu. Atau kali ada yang memang jenis kurus kering. Berarti ada kali ada penyakit ke ada apa ke sebagainya. Kita tidak tahu kan. Jadi benda tu akan mengurangkan kualiti daging dipersembahkan. Kita ni mau persembahkan yang terbaik untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Satu di antara untuk kita ni mendapatkan ketakwaan itu. Jangan terlampau menyerangkan karit-karit milih-milih yang ini murah sedikit dapat. Yang penting ikhlas kepada Allah. Takwa hati itu lahir takwa itu. Takwa itu min takwil qulub, hati yang bertakwa itu yang penting yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Selain daripada pantang larang bagi mereka yang bakal berkorban dan juga cara memilih binatang, ada juga yang memberi pantang larang tertentu bagi mengendali ataupun cara memotong daging korban. Jadi apa pendapat? Okey. Memotong daging korban ini kalau penyembelihannya pertama adalah penyembelihan biasalah. Secara penyembelihan biasa, tapi cuma saya ingin mengingatkan kadang-kadang kepada istri kepada penyembelih ini. Kadang-kadang pastikan menyembelih itu jangan nyorang yang ni sembarana bah. Maksudnya? Sembarana sembrono nyorang Jawa. Dia bertantu je. Pertama, sebagai contoh yang biasa saya lihat, apa yang menyembelih? Kan mestilah dengan yang tajam kan? Tajam. Biasa yang tajam tu okey. Bila menyembelih sudah seekor, kan ada darah. Jadi tariknya. Kemudian pisau ataupun parang menyembelih itu kalau boleh basuh. Pasal apa? Kalau sudah berdarah, bila sudah lari darah itu jadi najis. Kan? Yang sudah diangkat jadi najis. Kalau yang masih berdarah-darah itu lagi, disembelihkan yang parang. Jadi dia menggunakan parang yang bernajis untuk menyembelih yang kedua. Binatang yang lain. Yang lain. Itu dibersihkan dulu. Tapi kalau yang masih yang menyembelih itu darah itu tidak apa tu masih yang belum ditarik kan? Yang ditarik menyembelih. Tapi kalau saya tarik yang kali kedua bersihkan dulu parang apa itu ni, pastikan sebagai itu ni. Yang kedua cara tadi menyembelih ini pun kalau boleh Nabi kata mesti yang sebaik-baiknya kata bal ihsan ala kulli syai'in. Maksudnya melakukan dengan baik menyembelih, jangankan melaju banyak asal-asal saja. Asal saja kadang-kadang ya Allah. Kalau boleh antara di adab-adab menyembelih ni kalau boleh jangan dilihat-lihatkan pemarang atau arah kerbau tu. Kerbau tu faham je ada ilmu sini. Ada perasaan Yang kedua kalau menyembelih seekor tu jangan dapan-dapan yang lain tu. Melihat kawannya, Allah mah kawanku. Karena kena sembelih kan. Peri kemanusiaan. Jadi nyerang biar ali-ali tempat menyembelih tu melihat apa sebagainya. Jadi kena menjaga sebagai
Dan of course lah kalau ada syarat-syarat penyembelihan ini mestilah ini sebagainya di antara yang kadang-kadang ketentuan terlepas pandang dalam penyembelihan ini. Itu juga dan juga lagi satu lagi yang selalu kena isunya dalam perkara ini. Apabila korban ini jangan digunakan daging korban itu sebagai upah. Hatu pantang. Maksudnya Ustaz? Contohnya orang nyembelih hatu bah. Ini upah kamu bagian kerbau, ini diambil lagi upah. Pasal mana boleh digunakan upah? Kalau upah biar duit lain sebagainya atau yang lain sebagainya dibagi upah. Bukan daging Jangan dari daging. Tapi kalau haknya sebagai orang awam kita ni ada pembahagiannya lah. Hak, tapi kalau ambil kau menyembelihkan tadi kita. Kau menyembelih hatu bah. Ini upah kami dari upah ada yang kurang. Indah boleh. Pasal daging tu hak orang berkorban. Iya. Bukan mengumpahkan upah. Kalau ada digunakan ada duit pengurusan kita ni anukan sebagainya lebih bagi. Bukan daging itu diberi. Dan juga biasanya kalau Imam Syafi'i, kalau ikut mazhab Syafi'i kita ni biasanya jumhur yang mengatakan jangan dibagi makan daging yang korban itu kepada orang bukan Islam atau diberi pada orang bukan Islam. Kalau di tempat kami di antara cari kadang-kadang ada juga orang bukan Islam ni yang ingin membantu menyembelih bukan menyembelih mengarat-ngarat apa sebagainya. Ramai-ramai ya nyerang-nyerang tanya borong urung. Nyerang katanya ramai borong urung. Menyembelih sama ya kan ikut alhamdulillah. Tapi kalau cara kami ada caranya. Pasal untuk menghormatinya kadang-kadang ada sedikit kelebihan kami beli daging lain yang dibalik. Dibalik arahnya disedekah, dibagikan arahnya yang non muslim. Bukan daging kurban, daging yang dibalik arah lain. Dihadiahkan padanya. Sebagai jangan orang dapat kambing kami dapat kambing, kami bagi juga daging yang sudah dibalik untuk diorang sebagainya. Macam tu kali kalau akan mengupah orang sama ada dengan duit lain ke atau daging lain, jangan daging korban sebagai upah, itu tidak boleh. Daging korban ni haknya ada 3 bahagian. Biasanya selalunya pembahagian daging korban ada 3. Pertama, 1/3 boleh diambil oleh orang yang berkorban. Ya boleh ambil untuk keluarganya, untuk dimakannya, dimasaknya, diambilnya balik. Kan 1/3 untuk hak fakir miskin. Bagi fakir miskin, orang fakir miskin sebagai zaman 1/3 itu lebih kurang 1/3. Dan 1/3 lagi dibagikan untuk orang ramainya. Kalau di pejabat, orang pejabatnya, jiran-jirannya, apa sebagainya. Ini dibagi pada biasanya amalan yang biasa yang diterima oleh Islam menggalakkan bagi 3. Pertama untuk diri yang berkorban, yang kedua untuk fakir miskin, dan yang ketiga 1/3-nya untuk orang ramai yang datang sebagainya. Tapi syaratnya orang Islam. Itu diantaranya. Jadi jangan sampai inilah kalau boleh elakkan. Cuma walaupun ada setengah ulama mengatakan kalau setakat orang menjamu untuk orang yang non muslim itu demi keharmonian, ada sebagian orang mengatakan bukan dibagi tapi menjamu dia yang telah datang hari raya. Hari raya kan, hari raya. Yang kedua lagi yang kita ingatkan juga ialah korban ini mestilah di hari-hari yang tertentu sahaja. Itulah waktu-waktunya ni Ustaz. Kita pun ada pantang-pantang waktu berkorban. Maksudnya selepas daripada sembahyang Idul Adha. Kan itu hari raya Idul Adha yang pertama dan hari tasyrik yang 3 hari tasyrik. Hari 11, hari 12 dan hari 13 Zulhijjah. Sehingga sebelum terbit mataharinya lah. Hari tasyrik itu masa-masa yang suruh kita ni berkorban. Selepas satu bukan dia berkorban je lagi, atau menyembelih biasa jaganya. Binatang biasa. Binatang macam boleh ya menyembelih, bukan lagi untuk ibadah korban. Bukan lagi ibadah korban. Dan korban ini daripada perkataan yang mengatakan yang saya terangkan tadi untuk kita ni takarub untuk memperdekatkan diri kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pentingnya hati kita ni bersih, ikhlas untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Dalam hidup ini kita ni mesti berkorban. Semua sama ada berkorban kasih kalau berkorban apa kalau belajar. Haji Abdul Rahman Siddiq seorang mahasiswa dulu belajar kan. Waktu exam berkorban masa. Maksudnya kita ni yang keseronokan tu orang biasa aku kan exam untuk 3 bulan lagi. Jadi kurangkan perkara-perkara yang lain-lain yang kita keseronokan, konsentrate untuk berkahwin pun perlu berkorban. Maknanya ada persiapan-persiapannya. Dan dalam hidup ini apa yang kita ingin capai untuk berjaya berkorban. Maka